بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله. الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على رسولنا الكريم وعلى اله وصحبه اجمعين. سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انت العليم الحكيم لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم. اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا رب العالمين. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل اللهم ربنا زدنا علما نافعا وارزقنا فهما واضحا اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها اللهم يسر ولا تعسر اللهم تمم لنا بالخير اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا تنابا ربنا اشرح لنا صدورنا بفيض الإيمان بك وجميل التوكل عليك وأهيها بمعرفتك وعمتها على الشهادة في سبيلك إنك نعم المولى ونعم النصير وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم سبحان رحمة الله Hari ini um, kita masuk kepada sim kesimpulan. Kita tengok kesimpulan atau rumusan daripada peristiwa perjanjian Hudaibiyah. Kita faham. Kita pun buat sentuhan atau sorotan sahaja. Bukan kajian. Uh, untuk perjanjian Hudaibiyah ini sekadar kita faham situasi ha, demi memenuhi ha, keperluan ayat yang menyebut illa alladhina ahadtum inda almasjidil haram jadi oleh kerana benda itu disebut dalam Quran maka kita sentuhlah ha, sebagaimana telah kita buat daripada sentuhan atau sorotan yang kita buat itu kita dapat buat satu kesimpulan besar bahawa antara wahyu dan akal maka akan sampai satu tahap kita mesti menerima hakikat bahawa ada ketikanya akal tidak dapat memahami hikmah di sebalik wahyu Allah Subhanahu Wa Taala. Ya. Saya ulang eh. Kesimpulan paling besar yang kita semua sudah tahu tetapi perlu ditegaskan, ini kesimpulan utama, iaitu kita akan bertemu dengan satu keadaan di mana akal kita tidak akan dapat menakuli hikmah di sebalik wahyu Allah. Dan sampai ke tahap akal tidak dapat melihat kenapa Allah memerintahkan atau melarang begitu begini. Akal sampai ke tahap beku ataupun menjadi jumud kerana tidak dapat memahami dan menganalisa atau membaca apalagi mencerna apa yang ada di sebalik wahyu. Pada ketika itu, mestilah kita percaya dan tunduk kepada akal, kepada wahyu Allah subhanahu wa ta'ala dan bukan akal kita. Ini kita dapat lihat sejak daripada awal dialog antara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan Suhail bin Amr. Ha, semasa menitip ataupun meletakkan butir-butir perjanjian. Di mana hatta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sendiri pun ha, kelihatan mengalah dan mematuhi ataupun ikut selagi tidak sampai menghina Allah Subhanahu Wa Taala walaupun ia sudah tidak dapat diterima oleh akal baik dan contoh paling besar yang Allah Taala tunjuk kepada kita melalui Omar dan Abu Bakar yang pernah kita sebut sebelum ni. Jadi apabila hari ini kita tengok sekali lagi cerita itu secara ringkas saja. Apabila melihat bentuk perjanjian yang dimeterikan dan bila sampai kepada isu ketiga iaitu soal orang Islam kena hantar balik ke Mekah, sedangkan orang kaf orang kaf orang kafir yang murtad ha, boleh berlindung di Mekah dan tidak perlu hantar balik kepada Rasulullah. Omar al-Khattab takahan, ha, nampak sangat. Jadi mari kita tengok bagaimana Omar memberi paham kepada kita. Jadi Omar datang dekat Nabi, Omar bertanya. Alastana biallahi haqqan. Ini ulang ni cerita ni dulu kita sebut dah tapi hari ni nak sebut lagi sebagai kesimpulan. Bukankah engkau itu nabi Allah yang benar sebenarnya ditanya begitu. Jadi kenapa Umar bertanya? Bukankah engkau itu nabi Allah? Maksudnya persetujuan yang dibuat oleh Rasulullah keakuran yang dibuat oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada tuntutan Suhail bin Amr itu pada pandangan umat sudah kelihatan seperti menghakis ataupun bercanggah dengan kenabian Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kalau kita tengok kepada soalan Umar ini dengan baik. Alastanabiyallahi haqqan. Jadi jelas menunjukkan bahawa apa yang dipersetujui oleh Rasulullah dengan Suhail bin Amr itu, seakan-akan ha, telah ha, menidakkan kedudukan Nabi sebagai seorang Nabi Allah. Maknanya pada akal Omar Al-Khattab, apa yang dilakukan oleh Nabi itu tidak sesuai dengan kedudukan baginda sebagai seorang Nabi. Dalam bahasa lain, seolah-olah apa yang dibuat oleh Nabi itu, terkeluar daripada sifatnya sebagai seorang Nabi. Inilah kita nak kena dalam hidup ini, kita kena pegang prinsip ini. Banyak yang uh, tergelincir ketika menilai kedudukan diri uh, dalam konteks seperti ini. Baik, saya tak mau guna bahasa kabur, saya nak guna bahasa jelas. Jadi, <tuh -tuh> alasta Nabi Allahi Hakkan menunjukkan apa? Menunjukkan bahawa pada pemikiran Omar, apa yang dipersetujui oleh Nabi itu menjejas atau tidak sesuai dengan status baginda sebagai seorang nabi. Tetapi apa yang dipersetujui oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itulah sebenarnya hakikat kenabian seorang nabi kerana baginda tidak bertindak berdasarkan panduan akal semata-mata. Kata walaupun baginda sendiri pada asalnya mencadangkan bismillahirrahmanirrahim kemudian minta tulis ha? Muhammad itu Rasulullah ha? tapi dipertikai semua sekali akhir Nabi mengalah kenapa? kerana Nabi bertindak melalui wahyu jadi kesimpulan wahyu akan sampai ke tahap akal tidak dapat mentafsirkannya tetapi akal hanya perlu menerima walaupun tak mengerti. Itu yang penting. Sebab itu bila Omar bertanya demikian, Nabi jawab, bala, benar, aku Nabi. Baik, kalau begitu, alasna alal haqi wa aduuna alal batin. Tidakkah kita di atas kebenaran dan musuh kita itu di atas kebatilan? Itu pertimbangan Omar. Kita ni di pihak benar, mereka di pihak salah. Jadi kenapa kita perlu terima? So soalan ini kalau sahabat tengok, maknanya satu orang akan panggil uh, justifikasi am satu justifikasi yang bersifat am benar mereka di atas kebatilan, kita di atas kebenaran. Tetapi dalam menerima butiran perjanjian itu kita tidak melihat huh, mereka batil atau kita benar tetapi Nabi melihat kepada bagaimana butiran perjanjian itu menguntungkan kebenaran. Jadi Nabi melihat bukan daripada Nabi. Nabi melihat daripada petunjuk ilahi. Sebab itu tuan-tuan sekalian perjanjian Hudaibiyah ini. Kalau orang mengambilnya dari sudut akal, orang itu akan terpesong dan punah ranah. Orang itu akan terpesong dan punah ranah. Kerana banyak kita tengok ha, unsur mengalah atau mengelak daripada ha, apa yang sepatutnya kita pertahankan. Pada zahirnya, sahabat semua. Jadi itu, soalannya soalan yang saya nak sebut. Ha, Nabi kita jawab. Omar kata, Alas na'alal haqi wa'adu wa, wa alal batin. Ini betul. Prinsip amnya betul lah. Kita di pihak yang benar. Mereka di pihak yang batin. Tetapi dalam runding cara kita tidak boleh berada pada titik itu. Kita kena berada pada titik tengah di antara hak dan batil. Iaitu apa yang kita nak runding dengan musuh ini, adakah ia merugikan kita? Kalau merugikan, jangan. Jadi di sinilah sahabat. Kita perlu kembali dan tafakuh memahami Quran. Kerana Quran sahaja yang tidak akan memesongkan kita. Dan syarat, syarat nak memahami Quran titik mula-mula sekali mesti memahami bahasa Quran itu sendiri. Itu terang saya sebut. Ha di samping memang kita nak kempen orang belajar bahasa wahyu, bahasa Arab, tetapi ha, kita tak adalah bermaksud nak mempengaruhi. Ha kita tak mau mempengaruhi, kita bagi tahu bahawa titik pertama, ha huruf pertama nak memulakan perjanjian kau runding cara apa-apa mesti memahami nafs lagi-lagi di zaman kita, Nabi SAW dah tak ada. Maka apa yang kita boleh ada ialah Quran dan hadis. Maka memahami maksud nas, lafaz-lafaz, kalimah-kalimah, ayat-ayat, rangkai kata demi rangkai kata. Seterusnya, paragraf demi paragraf. Sampailah kepada surah demi surah. Ha, sampailah kepada juzuk demi juzuk. Itu dia punya tingkat-tingkat yang kita perlu kuasai kerana kalau kita dapat menembusi pintu itu maka wahyu Allah tadi akan masuk dalam diri kita dengan cara tauhid dan Allah akan bantu kita ingat ya wahyu tidak terhenti kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam sahaja wahyu terus ada sampai bila-bila kepada umat ini cuma tidak dalam bentuk wahyu tidak dipanggil wahyu dipanggil ilham dipanggil hidayah dipanggil irsyad Ha? daripada Allah. Kerana kita bukan Nabi. Tetapi wahyu tetap ada. Sampai bila-bila. Cuma dia tidak akan lari daripada asas Quran dan hadis. Jadi kalau kita kata bahasa betul, pemahaman wahyu itu tetap berlaku daripada Allah kepada kita. Sebab tu sahabat semua, sebelum kita nak baca pandangan-pandangan manusia, kita kena baca nas-nas yang seperti ini. Maka bila Nabi jawab bala, bala Omar cakap apa? Falima nu'ti daniyah fi dinina idzan. Jadi kenapa kita uh, nak beri uh, kehinaan dalam agama kita ini? Uh, jadi kenapa? Tengok ni lidah Omar cukup tajam. Kenapa kita perlu merendah? Kita perlu mengalah dalam urusan agama kita. Jadi seolah-olah kalimah ad-daniyah itu Menggambarkan Nabi telah melakukan sesuatu yang tak sesuai. Seolah-olah dia memberi memberi impak, memberi dampak kepada Islam rendahlah Islam. Ha, ini bagus sikap Omar ini bagus. Sahabat semua, ya sebagai orang kata sahabat yang menyayangi Islam sungguh dan menyayangi Rasulullah sungguh. Tetapi Rasulullah jawab ini Rasulullah. Aku ini Rasul Allah. Jadi kalau kita kira, buat apa cakap begitu? Umar dah tahu. Ha? Aku ini Rasulullah. Jadi maksudnya, aku tidak buat atas kapasiti aku sebagai seorang Muhammad. Aku buat ini atas kapasiti aku utusan Allah. Jadi apa yang aku buat itu daripada Allah. Sebab itu Nabi sambung, Walastu asihi. Dan aku sama sekali ha? tidak akan memusuhi ataupun melawan Allah. Tak. Sebaliknya Allah wa nasiri. Allah itulah pembantu aku. Jadi seolah nak bagi tahu wahai Omar, apa yang aku buat tu, syarat-syarat yang aku bersetujui dengan Suhail itu menggambarkan ya, ha, aku sebenarnya buat mengikut kehendak Allah tu. Aku tidak mana, tidak uh, menentangnya, aku tidak. Okey. Lepas tu Omar nampak kita nampak Omar kenapa dia tak puas hati. Ah uh, Rupanya Omar tak puas hati sebab tak boleh masuk pawaf. Di sini ada satu pelajaran kita boleh ambil. Iaitu apa dia kesimpulannya? Ah, ha? Betul. Niat yang baik. Niat yang baik. ah ha? Tidak semesti mengharuskan cara yang tidak baik. Sebab Omar bagi tahu, ha? memang tujuan yang baik tidak semesti boleh menghalalkan cara yang tidak menguntungkan. Ha, jadi bila Omar kata, Awalai sakunta tu Tidakkah engkau dulu lagi, dari dulu lagi, awak wahai Muhammad, wahai Rasulullah, ha, bercerita kepada kami, Anna sanakti al -bayta. Kita akan masuk rumah Allah pada tahun. Kita akan masuk rumah Allah, iaitu baitul al-haram, dan kita akan tawaf. Jadi soalan inilah baru kita nampak oh patutlah Umar seperti seakan tak boleh terima perjanjian Hudaibiyah secara keseluruhan. Saya berani kata seolah-olah bagi Umar saya faham ha, setakat yang saya faham Umar seperti seakan tak boleh terima hakikat perjanjian Hudaibiyah. Kerana dia memalingkan menggagalkan tujuan asal. Atau menggagalkan tujuan asal. Jadi itu Umar berpegang mengatakan Rasulullah sangat kata kita akan masuk Baitullah. Kita akan tawaf. Jadi bila Nabi Umar tanya begitu, Nabi kata, "Bala, betul lah aku bagi tahu kita akan tawaf di Baitullah." Ah, cuma Betul. Fa akhbartuka aku telah beritahu kau anna na'tihil 'am. Hmm? di sini dia tinggal hamzah ni ada hamzah dengan maksud ni okey ada soalan situ afa akhbar duka anna latihi alam ha anna latihi alam uh, sorry latihi alam uh, umma ta nabi tanya betul aku bagi tahu kita nak tawaf di kaabah tapi soalan tengok soalan yang baik-baik bala betul tetapi afa akhbar duka apakah aku telah beritahu kepada kamu anna kami nak um, kita akan masuk tahun ini ha, itu soalan jadi sahabat semua kat sini soalan ini ini soalan yang dia buka minda betul nabi tanya kepada umar eh apakah aku betul aku cakap kita nak tawaf tapi aku ada bagi tahu kamu tak kita ni nak tawaf tahun ini kita kita akan tawaf tahun ini ada aku sebut tahun ini Rupanya sahabat Di sini kita nampak Tasawur kita Tasawur yang ada dalam kepala Omar Mendahului Mendahului ataupun Lebih laju ha? Lebih laju ataupun tak perasan Ataupun tak terfikir ha? Luasnya Ayat Rasulullah Terbukanya statement Rasulullah Rasulullah kata kita, umat masa umat kata, tidakkah kau beritahu kita akan tawar di Medina? Di sinilah isu konflik yang sering berlaku di kalangan kita orang Islam. Kita memahami statement orang dengan tasawur kita. Dengar baik-baik sahabat. Ini antara benda yang kita boleh belajar. Ini hadis ini hadis. Ha, saya berani kata begitu sebab bila Rasulullah tegur, apakah aku beritahu kau afa akhbartuka annana atihil am. Kita akan masuk tahun ini. Jadi betul jelas. Bila Rasulullah tegur macam tu, Rasulullah nampak. Ya, Rasulullah nampak tasawur dalam kepala Umar. Jadi sahabat semua, tasawur ni yang makna kita panggil uh, tanggapan, anggapan. Ya, yang diletak oleh Umar bila pergi, ah uh, iyalah tak salah Umar. Kan keluar tahun itu. Keluar nak pergi mana? Keluar nak pergi tawaf, nak buat ibadah haji, nak buat ibadah umrah. Termasuk tahun itu. Jadi kalau Umar ada tasebur begitu pun Betul ha, Tetapi itulah cara berfikir Kita kena ingat Apa yang kita buat itu perancangan Tetapi apa yang akan menjadi itu ketentuan Jadi antara perancangan dengan ketentuan Itu dua perkara yang kita mesti Adun dan temukan dengan baik ha, Jadi sahabat semua Itu maksudnya yang kita kata di sini Maka bila Nabi cakap begitu Umar kata lah, Tak ada ha, Tak ada pula engkau cakap tahun ini Aa, jadi, maka Nabi kata Fa'innaka a'tihi wa mutawifun fi ha? InsyaAllah Jadi, jangan jangan bimbang Kamu akan boleh Menatanginya Kamu akan tetap mendatanginya Dan akan tawaf Di situ Itu ha? dia Jadi, fa'innaka a'tihi wa mutawifun fi Kamu akan datanginya Dan kamu akan mentawaf ha, Di sekelilingnya Ha, jadi kesimpulannya Begitulah Maka sahabat semua Saya nak baca setakat tu je Antara dialog Nabi dengan dialog Omar Sebab selepas itu Dialog yang berlaku benar Dialog yang sama Iaitu Omar masih lagi Tak puas hati dengan jawatan, jawapan itu Pergi berunding pula dengan Abu Bakar Dan mengemukakan soalan yang sama Dan Abu Bakar memberi jawapan Yang sama Sebagaimana Rasulullah beri walaupun Abu Bakar tidak pernah mendengar pun sebelum tu jawapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kesimpulan sahabat semua, apa kita dapat hari ini? Kita dapat hari ini ialah sahabat semua, kita mesti terima apa yang ada dalam hadis itu. Fahami hadis dengan tidak dipengaruhi oleh tasawur kita atau imajinasi kita. Penting sahabat. Kita belajar Quran ke, kita belajar hadis ke, bebaskan Quran dan hadis yang kita belajar itu daripada tasawur kita. Daripada kebimbangan kita, kecerujaan kita, keseronokan kita, kepuakan kita, aliran kita dan sebagainya. Bebaskan. Kenapa kita kurung Quran dan hadis itu dengan pan, dengan kecenderungan kita? Kenapa kita tambat mereka? Ketambat itu. Salah ya? Eh? Salah. Ha, jadi sahabat semua. Ha, sebab itu di antara contoh. Ha, dalam poin nombor dua ni. Yang saya tulis kat sini. Di antara contoh di sini. Dalam isu Abu Jandal. Anak Suhaib. Bila nak diberi balik kepada ayah dia tu. Abu Jandal tak setuju kan bau ni. Lalu Nabi kata kepada dia. Ni ni wahyu. Ni bukan akal. Nabi cakap apa? Nabi kata Inna Allah ja'ilun laka wa liman ma'aka farajan wa makhrajan. Ini Imam Wahyu. Ha? Tak ada dalam kepala Abu Abu Jandal. Dia kata apa? Sesungguhnya Allah inna Allah ja'ilun laka. Allah pasti akan buat untuk engkau. Wa liman ma'aka. Dan orang-orang bersama engkau. Ha? Iaitu orang yang memang nak masuk Islam. Nak tolong Islam. Tak nak balik kembali sini. Ha? Allah akan buat untuk engkau dan orang yang bersama kau buat apa? Farajan jalan keluar, yakni kelegaan, bukaan wa makhrajan dan jalan keluar. So ini wahyu yang kita kena pegang untuk kita. Kalau kita pegang sungguh wahyu Allah, maka sahabat semua kita akan jumpa jalan keluar. Begitulah, begitulah. sahabat semua, keadaan ini, ini yang sudah berlaku. Tetapi sebelum berlaku perjanjian Hudaibiyah lagi, sebelum berlaku perjanjian Hudaibiyah lagi, semasa unta, unta baginda yang panggil Al-Qaswa, unta betina itu, ya, ha? Qaswa ni maknanya panjang, besar lah, ha? tinggi. Di mana? Unta yang baginda naik itu, bila sampai dekat Hudaibiyah, unta tu tak mau jalan. Lalu Nabi kata, Ma khala'at Al-Qaswa. Ma khala'at Al-Qaswa. Haa? dan tak pernah ini tak pernah ha? uh, menolak ataupun kita kata mundur atau berhenti hunta qaswa ini daripada kehendak Rasulullah unta tak pernah tolak kehendak Rasulullah tapi sampai dia sudah biar unta tu berhenti. dan Rasulullah pun kenal unta itu Rasulullah kata wa ma zaqalaha bi khuluq ini bukan perangai unta aku tengok bukan perangai unta ini macam ni Unta ini sepatutnya jalan ini. Tapi kenapa berhenti? Sedangkan baru di Hudaybiyah. Ah ha, jauh lagi dengan Mekah. Iyalah dekat dah, tapi masuk boleh terus lagi. Tapi Rasulullah kata, walakin habasaha habsul fil. Walakin habasaha habsul fil. Tetapi unta ini sebenarnya telah ditahan oleh ha, orang yang menahan bergajah Abu Lahab dulu. Yaitu Jibril maksudnya. Ah eh, malaikat maksudnya. Jadi sahabat semua, Rasulullah dah bagi tahu masa tu. Tetapi biasalah cakap-cakap awal ini orang tak perasan. Orang tak perasan. Jadi itu keadaan yang berlaku. Jadi maksudnya sesungguhnya yang menghalang unta Nabi daripada terus bergerak itu adalah apa yang menghalang ha, gajah tentera Abrahah dulu daripada masuk Mekah. Ah ha, yang tak mau masuk Mekah itu. Jadi sahabat semua ini yang kita kena terima ha, hari ini. Kalau kita belajar tadabur, Tafsir ke apa semua, saya nak pesan, bebaskan Al-Quran dan hadis daripada tasawur atau imajinasi kita. Sebaliknya, cuba kita melihat Al-Quran dan hadis dari sudut. Betul-betul ha, sebagaimana Al-Quran dan hadis nak sampaikan kepada kita. Ha, jadi sebab itu, sahabat, masa pun tak cukup. Saya berhenti setakat itu sahaja. Dan insyaAllah sahabat-sahabat semua, Uh, lepas ini kita pindah kepada ayat seterusnya lah. Cukup dah dengan perjanjian Nabi ini uh, dalam beberapa siri ringkas. Semoga kita faham apa itu hakikat perjanjian Hudaibiyah dan dari sudut kesan dia, kesan perjanjian Hudaibiyah, uh, dia tidak berlaku segera. Dia bukan benda yang nampak segera tetapi kesan yang berlaku sesudah itu sehingga membawa kepada pembukaan kota Makkah Al-Mukarramah. Uh, Sekarang itu saja. Wallahu'alam. Assalamualaikum. ورحمه الله تعالى وبركاته السلام ورحمه الله وبركاته